ayat 27. Ya bani Adam, oh anak Adam, oh anak Adam, sesungguhnya kami telah turunkan kepada kamu libasan, pakaian. Nah, kami kasih kepada kamu pakaian. Tujuan pakaian itu yuwari sawatikum, tutup kemaluan kamu. Nah, kamu ada malu dan kamu ada kemaluan. Siapa yang tak tutup kemaluan, dia tak malu. Siapa yang tak malu, dia tak tutup kemaluan. Walibasut taqwa, ada lagi, ada pakaian sahih, ada pakaian batin. Pakaian batin tu namanya libasut taqwa. Itulah sebaik-baik untuk kamu. Pakaian sahih dan pakaian batin, yang namanya taqwa, pakaian sahih untuk tutup aurat, untuk tutup kemaluan. Itu adalah sebahagian daripada ayat-ayat Allah. Moga-moga mereka beringat. Oh anak-anak, ya bani Adam, jangan biarkan syaitan tipu kamu. Sebagaimana ia telah keluarkan Adam dan Hawa daripada syurga, ia menelanjangkan pakaian keduanya supaya nampak kemaluan keduanya. Supaya nampak kemaluan kedua. Itu khusus umumkan aurat. Di dalam Quran terjemahan dia guna aurat. Asalnya nampak dua kemaluan. Dan umumnya namanya aurat. So, syaitan ini penyebab. Setan ini dia boleh tengok kamu. Setan dan kabilah-kabilahnya, the tribe, the clan, semua boleh tengok kamu. Di mana kamu tak boleh tengok mereka. Ini asal. Memang kita tak boleh tengok. Tapi jangan pula nak tengok. Nak tengok apa? Itu tak boleh. Ataupun diberi tengok, itu cerita lain. Minta nak tengok, tak boleh. Ataupun diberi tengok, namanya diangkat hijab. Dua-dua tak boleh. Diberi tengok ataupun minta nak tengok, tak boleh. Semuanya tak boleh. So, yang bolehnya tak nampak. Dia nampak kita, pedulilah dia. Kita tak nampak dia, pedulilah kita. Itu yang asal. Kalau terbalik, masalah besar. Kita tengok dia, boleh tengok dia, dia tak boleh tengok kita. Masalah besar. Innahu inna ja'alna syayatin awliya'a lilladheena la yu'minun. Semuanya kami jadikan syaitan ini wali-wali bagi orang yang tidak beriman. Nah, apa makna wali? Penjaga. Guardian. Apa makna wali? Kawan. Apa makna wali? Kerabat. Apa makna wali? Sahabat. Apa makna wali? Badis. Dan seumpama. So, wali orang mukmin ialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bis-shawab.